بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين أما بعد Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu Para pencinta Al-Quran dan Sunnah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini 13 syawal 1445 Bersamaan dengan 22 bulan 4 2024 kita dapat meneruskan pengajian kita dalam kitab Bahrul Mazi. Nama kitab kita ni Bahrul Mazi syarah kepada Mukhtasar Sunan At-Tirmizi. Alhamdulillah kita syukur kerana cuti kita lama melalui umrah patu Ramadan raya dan rasanya di antara terawal kita ni Nah, kuliah. Setengah hok setengah masjid tu dia kata puasa ni tak habis lagi. Dia kata tak habis muka tak puasa. Kalau puasanya habis. Nah, <laughs> apa amar habis dan hari ni 13 dah ni. Ha, dia tak puasa nak suruh habis. Ha, itu dia antara. Dia kata, dia kata kita nak, nak puasa dia sabaran rumah terbuka banyak sibuk ke rumah ya. kita nak puasa puasa. Sarap so, apa kau kan? Sabaran nah. rumah terbuka banyak. Ah, ha, tu dia. Baiklah para jemaah sekalian, sambung yang kita dalam kitab uh, Bahrul Madi jilid yang kedua edisi Jawi muka surat 135 Rumi punya uh, cari masalah lah masalah 276 masalah 276 muka surat 239 239 Babu ma ja'a fi al asabi'i inda takbir. Bab yang telah datang ia pada menyatakan menjarangkan segala anak jari pada waktu mengangkatkan takbir. Nah, ini ketika ketika kita takbiratul ihram kita akan belajar murajaah solat kita ni iaitu cara angkat takbir angkat takbir tinggi rendah sekat mana kemudian tangan kita duduk macam mana nah, ini ini yang kita nak bincangkan bab pada menyatakan nashrul asafi nashrul asafi maknanya buka tangan jangan angkat takbir begini kepa gini atau pekarate lah buka ketahuilah kiranya wahai saudaraku adalah seseorang itu apabila mengangkat takbir sembahyangnya maka sunat baginya mengangkatkan tangan membetuli bahunya ha, tangan kita ni betul dengan bau ukur lah ni tangan bau ada gitu dan jarinya itu direnggangkan terbuka gitu dan yang bertapak tangan itu terbuka hadap menghala kepada kiblat. Ha, nah, tiga perkara kita kena ada sini. Yang pertama tapak tangan duduk di bahu sini. Kemudian jari terbuka jangan kepah buka. Nah, yang ketiga Hadap kiblat gini. Nah, mana kita nak Allahu akbar. Nah, kena kena tengok. Kita hari ni kalau kita tengok orang akak takbir macam-macam, lah, <laughs> nah. gitu pada. Ayah <laughs> kata ni main karate, gini ni, Nah, ini tak big gini. Nah, kita kena, kena muraja. Dan telah datang satu hadis yang dikeluarkan oleh Imam Tirmizi menunjukkan bahawa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ada memperbuat mengangkat tangan itu dengan menjarangkan segala jari demikian bunyi hadisnya bunyi hadisnya lagu ni tengok hadis nombor 76 an abi hurairah radhiyallahu anhu kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kabbara lis salati nashara asabi'ahu Diriwayatkan daripada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu katanya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila mengangkat takbir ia bagi sembahyang menjarangkan ia akan segala jarinya pada masa mengangkat tangannya membetuli bahunya itu. Jadi dia akan itu cara dia buka tangannya itu. Kata Imam Abu Isa Termizi Rahimahullah Bermula hadis ini Hadis Abu Ra'i ini ialah hadisun Hasan Hadisun Hasan Dan sungguhnya telah meriwayatkan dia oleh ketiadaan seorang akan hadis ini Mana hadis ini diriwayat oleh ramai orang Ramai orang Jadi Termizi kata Hasan Suyuti dalam kitab Jamil Sagir mengisyaratkan kepada hadis ini sahih tapi Mubarak Furi dan ulama-ulama muhakkik yang lain mengatakan sanak dia lemah daif yang pentingnya dalam bak solat dalam bak fadail ini kita terima cara yang tersebut satu hadis yang lebih sahih lebih asah lebih asah mana lebih sahih Daripada yang di atas itu telah dikeluarkan oleh imamut Tirmizi Dikeluarkan oleh imamut Tirmizi katanya Tengok hadis 77 An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, An Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana jika dah keluar dari salat, rafa'a yadayhi mada. Termizi kata asahu mana lebih sahih daripada yang atas tadi. diriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ia apabila masuk dalam salat mana bila Nabi kita nak solat semula mula salat mengangkat ia akan tangannya tegak segala jarinya hala ke langit dengan tiada merenggangkan dia ha, dia tak renggang Oh tadi nasyarah mana renggang gitu. Oh ni tinggi gini rapat. Ha, satu. dan ia dan adalah angkatnya itu membetuli dua bahunya juga nah, maknanya dari sudut angkat-angkat maknanya tangan dia ni dia begini kena betul dengan bahu gitu sama bahu barulah tangan kita ni telinga jari kita ni dia pergi ke cepi telinga tu sama gitulah dan tegak buka tak payah hengkai lagi ni yang pentingnya rapat kita Allahu Akbar ah, comel Hadis ini Kata bermula kata Abu Isa Dan berbual hadis ini lebih asah Mana lebih sahih daripada hadis yang pertama Dalam bab ini tadi Iaitulah hadis yang telah menyembuhkan Merenggankan jari Mana hadis orang negara jari tadi Mengikut muhakkik yang mutakhir Kata hadis itu taif Kerana adalah rawi hadis Merenggankan jari itu salah Pada riwayatnya jadi maknanya tidak tidak ongeg ni sama gitu. Naknya like gitu. Dan hadis yang kedua ini tanda hadis 77 ini telah ditashihkan oleh para muhakik seperti Syekh Ahmad Syakir dan lain-lain ulama mengatakan sanad dia sahih. Baiklah. Kita kata alhamdulillah. Kita berpindah ke masalah 275 mengangkat tangan waktu takbir bagaimana hukumnya ha kita belajar ni hukum angkat tangan ketika takbir solat dan berapa tempat dia ada bukan semua tempat kita angkat takbir ada tempat tak payah angkat tangan walaupun kita takbir tapi ada tempat disunatkan mengangkat tangan ketika bertakbir jadi para jemaah kena ambil perhatian ambil maklum ingat amal sebab ramai orang tak berapa beramal bab akad tak pakai akad gitu Allahu akbar sami Allah tu pakai tak terangkat tangan orang panggil tak bergerak so, tangan so, so, jadi macam orang panggil tak bermaya sangat nampak nah, jangan kata Imam an rahimahullahu taala dalam syarah sahih Muslim telah ijma' manakala kata ijma' ah ni sepakat ulama umat ini atas mengatakan sunat mengangkatkan tangan pada waktu takbiratul ihram mana mana tepat yang pertama sunat angkat tangan ni takbiratul ihram hadza bil ijma sepakat para ulama tak ada orang pertikai sini dan bersalah-salahan mereka itu pada lain daripadanya berapa tepat lagi ada tanda tuan-tuan takbiratul ihram yang kedua waktu kita nak rokok Yang ketiga bangkit daripada rokok ketika iktidal Yang keempat bangkit dari tashahuk awal ha, Jadi ada empat tempat ni kena angkat tangan Ada khilaf Tapi hak tak khilafnya Takbiratul ihram bila khilaf Kata Imam Syafi'i dan Ahmad dan jumhur ulama mana majoriti ulama dari kalangan sahabat radhiyallahu anhum dan mereka yang kemudian daripada mereka itu Maknanya ulama tabi'in Dia kata apa? Disunatkan mengangkat kedua tangan juga Pada waktu rokok Dan pada waktu bangkit daripadanya Majoriti ulama kata sunat juga Ketika rokok dan iktidal Dua eh, Tiga Dan ialah riwayat daripada Imam Malik dan bagi syafi'i satu kaul bahawasanya disunatkan mengangkat kedua tangan itu pada tempat akhir yang keempat iaitu apabila bangun daripada membaca tasyahud pertama. Dan kaul inilah yang betulnya. Nah, jadi jelahlah kepada kita berapa tempat angkat tangan? Empat tempat. Takbiratul ihram, rukuk, i'tidal, bangkit daripada tasyahud awal. Maka sesungguhnya sah pada awal hadis Ibnu Umar radhiyallahu anhuma daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa adalah baginda sallallahu memperbuatnya. Pak tempat ini riwayat Ibnu Umar sahih. Meriwayatkan hadis Ibnu Umar ini oleh Imam Al-Bukhari dan sah kau daripada hadis Abi Humaid As-Sa'idi radhiyallahu anhu meriwayatkan oleh Abu Daud, At-Tirmizi dengan sanad-sanad yang sahih. Jadi kita sekarang ni setelah setelah apa ni dikumpulkan hadis-hadis yang riwayatnya sahih-sahih, alhamdulillah maka kita dapat simpulkan empat tempat yang menjadi sunnah untuk kita angkat tangan ketika takbir. Kata Abu Bakar Ibnu Al-Munzir rahimahullah dan Abu Ali At-Tabari dari kalangan ulama Syafi'i. Kalau Syekh yang kata min ashaq kita, mana ulama mazhab Syafi'i. Dikata apa? Dan setengah daripada ahli hadis disunatkan juga pada sujud. Anak oh, tu sujud pun sunat juga. Nah, sebab tu kita tengok kadang-kadang tempat kita ni tak ada. Kalau kita semaya di Masjid Haram lah mudah nampak. Jumpa dengan orang ramai-ramai. Ada juga orang akak terkebir waktu sujud. Nak sujud dia kata takbir Allahu Akbar atau sujud lain ada riwayat dia ada sandaran dia kita tak nak terima tak ada masalah tapi kalau orang buat tengok je lah <coughs> maknanya ada pandangan juga pandangan itu daripada ahlul hadis dan diterima pakai oleh sebahagian daripada ulama mazhab syafi'i seperti Abu Ali At-Tabari dan kata ini itu pendapat yang kedua tu deh pendapat yang seterusnya dan kata Imam Abu Hanifah dan ashabnya ulama-ulama Hanafi dan satu jamaah daripada ah daripada ahlul kufah tiada disunatkan mengangkat takbir lain daripada takbiratul ihram nah, jadi bagi Hanafi ya takbiratul ihram yang sunat orang lain tak ini kalau kita tengok dia orang tak angkat tu itu pegangnya dia habis kita hak mazhab syafi'i ni yang berpegang dengan hadis yang sahih hadis ibnu umar tadi buatlah tak usah duk kira orang kira kita dan ialah yang lebih masyhur segala riwayat daripada imam malik dan telah ijma' mereka itu atas bahawasanya tiada wajib sesuatu daripada masa bangkit itu. Tak wajib, sunat. Kita kata sunat, bukan wajib. Manakala tak buat, tidak batal solat tapi rugi rugi pahala ana banyak kali mengulangi kalimah ini amalan yang sunat buat boleh pahala kalau tak buat eh rugi pahala kena tak situ jangan kata kalau tak buat tak ada apa-apa beres beres guna beresnya main dengan pahala beres juga hati yang sedap duduk tu se. nah guna tak main sunat beres Maksud dia beres tu tak berdosa. Memang tak berdosa, tapi rugilah pahalanya. Orang lain duk pikuk-pikuk kat galah pahala balik kita ke duk main sengih begini. Rugi tak? Nah, ha, ini kena betul dia punya kata motivasi. Ini bukan kata alif kah, kata motivasi. Amalan yang sunat buat dapat pahala tak buat rugi pahala. Ha, kena letak situ. Barulah berasa berasa sayanglah. Nah. Ya tak buat ni. Orang lain mari masjid sekali dengan kita, sebelah kita, maya sunat. Kita duk ha. Biar terasa kerugian nikmat pahala tu kita nak, nak masuk waktu dalam hati ni kena belajar betul-betul bab sunnah ni kalau tidak dia mai tak tak ada apa-apa kalau nak tak main sunnah beres beres macam nah ha. okey kali gigi dalam kubur apa kata kau nak mata aku bu pakai gigi beres beres juga ha nak kata gua baiklah ha dan telah dihikayatkan daripada Daud Daud ni mazhab zahiri tu ni Daud az-Zahiri akan wajibnya pada ketika takbiratul ihram Syekh Daud kata wajib takbir tu wajib isu kita ni angkat tangan tu wajib ke sunatnya ha, tajuk kita lah ni angkat tangan bukan takbir jangan salah faham hmm. dan dengan ini dengan pandangan wajib Daud Zahiri ini berkata oleh Al-Imam Abdul Hasan Ahmad bin Sayyar As-Sayyari min ashabil wujuh Tuan-tuan kena belajar deh. Dalam pekoh mazhab syafi'i ini Yang pertama sekali dia panggil Ulama Ulama apa? Ulama mujtahid Hak ni imam syafi'i Mujtahid mutlak Diikuti oleh imam uh, Ashab apa ni Mujtahid mazhab Macam muzani Sahabat-sahabat imam syafi'i Darjah yang seterusnya dia panggil ashabil wujuh. Ha, tulis. Ashabil wujuh ni Ulama besar dalam mazhab syafi'i Tapi pandangan dia Dia berani mengemukakan pandangan sendiri Mungkin bercanggah dengan mazhab ha, Itu dia panggil ashabil wujuh ha, Zaman ni Zaman orang berani mengemukakan pandangan Mengikut ijtihad Mengikut dalil yang mereka belajar ha, Kemudian baru marilah zaman Kemudian tu zaman taklid Sapa zaman kita hari ni pun terikatlah kita Tak ada orang berani lagi keluar daripada mazhab kalau keluar daripada pandangan mazhab, orang kena kena kecam, kena macam-macamnya kata dia orang. Jadi tak sedut cari penyakit ikut yang mazhab. Maka jadilah dia panggil asru taklid, asru at taklid. Mati zaman kita hari ini. Dan sungguhnya telah aku hikayatkannya daripadanya, hikayat daripadanya dalam syarah muhazab nama kita Imanawi tu syarahul muhazab nama dia al-majmu' al-majmu' dan juga dalam kitab Tahzibul Asma'i wal Lughat wallahu alam itu pandangan Imam An-Nawawi kita berpindah ke masalah 276 masalah 276 mengangkat tangan waktu takbir itu bagaimana kaifiat dia ha ni kita nak belajar sini kita dah setuju dah kita dah setuju kita dah terima bahawa angkat tangan ni sunat ketepikan mazhab Hanafi yang mengatakan tak sunat tapi kita terima pandangan Mazhab Syafi'i sunat berdasarkan pada hadis. Alhamdulillah. Timbul masalah bagaimana? Kaifiat nak, nak angkat tangan tu lagu mana? Ha ni yang kena belajar pula yang kedua ni. I kata Imam nawawi rahimahullahu taala dan adapun bermula sifat mengangkat dua tangan itu maka yang masyhur daripada mazhab kita dan mazhab jamahir jamahir mana majoriti ulama itu bahawa diangkatkan dua tangannya membetuli dua bahunya ha. angkat dua tangan tangan betul dengan bahu tak situ bahunya dan dengan kira-kira membetuli bertentangan hujung-hujung jarinya akan pucat telinganya ha. mana hujung jari hujung ni ha, gitu ha. hujung jari hujung jari sekat tu dan dua ibu jarinya membetuli cuping telinga. Ha, duduk. Buka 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 kirimi baru nampak ni. Dua jari telinga, hujung jari telinga atas, tangan duduk di bahu. Ha, sedap. Allahu akbar. Ha. Buka ngadap kiblat. Ni Dan dua tapak tangannya bertentangan dengan dua bahunya Kata Imam rahimahullah nawawi maka inilah makna perkataan mereka itu membetuli dua bahu maknanya betul dua bahunya tangga ujung ni di ujung telinga tapi jangan lebih kalau akak kata Allahu Akbar tu orang selendah nama dia orang tawar ni lah gitu nah, jangan dia main kita nak sekat tu Allahu Akbar comel gitu. Dan dengan inilah telah menghimpun oleh Imam Syafi'i rahimahullah antara segala riwayat hadis maka dibilangkan orang bagus yang demikian itu daripadanya. Jadi Imam Syafi'i rahimahullah dia kumpul riwayat-riwayat kemudian kesimpulannya begini cara. Macam lah mana tu? Jadi kita pun kena betul lah. Angkat tangan ni jangan duduk main begitu. Tak? Nah, Ini setengah orang Allah Akbar. Hey, tak terangkat macam buku nak terbaik. Allah Akbar. Mari mana kita? Nih, ni. Ha, baru betul. Ha. ha. Masalah 277. Ah, ha. Huk tadi cara angkat. Ia ni bila kita nak angkat. Ha, tajuk dia bila waktu angkat tangan. Mengangkat tangan berserta, berserta takbir kah atau bagaimana cara? Ha. Maknanya Allahu Akbar itu satu Kita tengok dalam kitab ni Ada empat cara Lima cara Kita belajar lima cara Dan kita pilih yang terbaik InsyaAllah Kata Nawawi rahimahullah Dan ada pun waktu mengangkat tangan itu Maka bagi ashab kita Bagi ulama mazhab syafi'i Ada beberapa wajah Beberapa cara Yang pertama Diangkat tangan dengan tiada dua Di, dua, di ucap takbir Kemudian mula takbir berserta menurunkan dua tangan dan sudahkannya turun tangan itu serta penghabisan takbir yang pertama kita angkat tangan dulu Allahu Akbar satu Mananya, naik tangan dulu baru takbir turun oh, sudah sekali dengan takbir satu cara yang kedua diangkat dengan tiada mengucap takbir Kemudian diucap takbir itu pada halnya kedua tangan menyertai takbir Kemudian diturunkan keduanya Kita angkat tangan dulu Allahu Akbar Turun Dua Mungkin dengan luar semaya dah Tak payah lagi ni Ketiga Dimulakan mengangkatnya dari mula takbir dan disudahkan serta keduanya ha, ya. Cara yang kita kena serentak Allahu Akbar Boleh sekali ya. Serentak Biasa kita wa'ani ya, tak? Sekali tangan Yang keempat Dimulakan angkat keduanya serta takbir Dan dihabiskan takbir itu berserta habis turunnya ha, Mananya Allahu Akbar Jadi sekali kena Kelimanya ialah yang lebih asahnya Yang lebih asah dia kata Dimulakan mengangkat serta permulaan mucak takbir Dan tiada sunat pada kesudahannya Ikutlah nak turun masa mana pun Allahu Akbar Baru-baru turun apa tak apa Jadi maknanya Yang pentingnya elok Sama ada kita angkat serentak Ataupun takbir mulut dulu Allahu Akbar baru naik Ataupun naik tangan dulu Baru takbir yang pentingnya Yang pentingnya Cara ni, cara ni. tangi tu jangan tinggi Jangan terlalu rendah Buka ngadak kiblat. Nah, kemudian waktunya ada lima cara Maka jika selesai daripada takbir itu Dahulu daripada sempurna angkat Atau sempurna takbir Dahulu daripada selesai angkat Hendaklah sempurnakan yang baki Tak kira lah siapa dulu Manakala kita angkat takbir oh Allah Baru naik tangi pun tak apa kalau naik tangan dulu pun sudah tak kebe, habis dah tak kebe, buat turun tangan pun boleh. Ha, nah, jadi mana ada keluasannya dalam dalam masalah ini, maka jika selesai daripada keduanya oleh letak tangannya padahal tiada berkekalan angkatnya sekalipun. Jadi kalau kita sudah kita tak payah dia kekal, kita waktu turun tangan kita letak di di dada. Jadi Alhamdulillah dikata ada lima cara lima kaedah mengangkat tangan beserta dengan takbir beserta dengan takbir jadi kita kena serentak lah tu baik mari kita pindah kepada tajuk yang seterusnya masalah 278 278 mengangkat tangan kudung ha? sudah orang ni tak nak tangan lah kalau nak angkat ha, tangan kudung waktu takbirnya ataupun afan Allah wa iyyakum kata amin Allah taala lah selamatkan kita semua daripada kena stroke tak boleh tangan tangan ada tak gerak lembek nah berlaku lagu tu ataupun memang tak ada tangan terus terkudung macam mana cara bagus kita kita ni dia ada furuk-furuk yang pelik-pelik nah -pelik. itulah kita suka baca kitab barhul mazi ni kata imamun nawawi rahimahullahu taala dan jikalau adalah seorang itu kudung dua tangannya Tentang pergelangan tangan Atau salah satu daripada keduanya kudung Nasaya diangkat lengan yang baki Akak juga Mana orang ni separuh ya Tangan dia ada sekat ni Akak juga Allahu Akbar sekat tu Biar nampak semangat tu nak akak takbir Ni hok hok tangan tak kudung pun tak akak Ini masalah kita Nah, ha, Nyugat malah tu. Dengan sunnah tu pasal apa? Hmm. Dan jika kudung lengan sampai ke siku Nasaya diangkat kucing-kucing Kucing-kucing dia kata Mana lebih lagi telah hak ujo tu ha. Atas kaul yang asah Dan kata qil tiada diangkat akan dia Jadi ada qil Qil tu mana pendapat yang kedua kita yang angkat Jadi kita ambil pendapat yang pertama Apa dia Angkat juga ujung Sebagai tanda Mana dia kata kalau hak sakat ni Tak apalah kita ada lengah Allah akbar nah. Kalau tak ada lengan, siapa tak ada sini siapa kelengnya putu akak uju ni macam kucingnya naik buat naik juga Hmm tapi kalau orang stroke, yang kita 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 tafriq tafriq ni mana kita buat masalah sendiri tak ada lagi tak kalau boleh akak jugaklah contohnya tangan ni boleh akak Tangan kuduk tangan ni tak boleh nakak ada ha kita pergi ada Allahu akbar ha sukalah Kalau tak akak pun tidak jadi masalah tapi orang panggil biar naik juga selain daripada daripada tangan dia bergerak dia pun nak ikut sunnah besar anda ingat cerita waktu Nabi SAW nak wafat dia tak mampu dah nak angkat tangan Nabi kita ni dia suka baca mu'awizat baca tiga kul dia tiup tangan dia pati dia kosok. jadi Aisyah RA dia kata Nabi tak mampu dah nak baca panas sangat-sangat Nabi Aisyah kata aku pegang tangan dia aku pegang tangan dia aku baca aku tiup aku hakak tangan dia gosok. Maknanya nak gosok dengan tangan yang mulia juga. Allah. Jadi kita pun kalau ada tangan kita tak nak bergerak sebelah ke. Kalau boleh kita boleh angkat juga. Tanda nak nak ikut sunnah tu biar dia. Dan jikalau tiada upaya mengangkat tangan melainkan dengan yang lebih daripada disuruh daripada disuruh atau kurang daripadanya mana, sepatu akak sini tak? Boleh akak sikit ya ha. Nasya yang memperbuat ia akan barang yang mungkin Dan jika mungkin memperbuat lebih Nalah diperbuat yang lebih Mana tangan kita tak gerak dah Lembek dah Boleh akak sikit ya Allahu Akbar Akak lah sikit Tak boleh bergerak rasa pun Isyarat je juga naik ujung jari tu Biar nampak kita tu nak akak takbir Saksi tuan-tuan Saksi tangan kita bertakbir kepada Allah Azza wa Jalla Itu besar orang yang susah bila buat ibadat besar pahala dalam hadis Nabi sallallahu alaihi <tik> wasallam alladhina yaqra'ul qur'an wa huwa yuta'ta' orang yang baca Quran dengan tergagak-gagak payah nak habis nak habis muka pun orang lain orang saya semuka 5 minit dia semuka 20 minit tu tunjuk gagak falahu ajran dia boleh dua pahala pahala baca pahala susah nak habis nah, sama juga ni Orang oh, lain akak takbir kepada Allah. Kita nak akak takbir tu kau begini, ni bergonja tangan. Akak sebab apa? Sebab nak pahala sunnah. Allah. Masalah 279. Mengangkat dua tangan, mengangkat tangan dan tapak tangan menghadap kiblat pada waktu takbir. Ha ni kena ambil perhatian ni. Eh? Kita kena betul tangan kita gini. Kata Nawawi dalam syarah Muslim, dan disunatkan bahawa adalah tapak tangannya kepada kibla, disunatkan bahawa adalah tapak tangannya mengadak ke kiblat pada waktu mengangkat takbir itu dan bahawa dibuka i akan dia keduanya dan bahawa direnggangkan antara anak jari keduanya akan sebagai renggang yang pertengahan mananya kita akan Allahu akbar terbuka jari Mengadak kiblat ada kata renggai sikit. Tapi hadis renggai tadi tak apa kuat. Hak, yang pentingnya buka gini. Buka ni. Maka jika. Maka janganlah pula seorang mengucap. Takbir itu dipendekkan dia. Sekira-kira sampai tiada dapat dimengerti kan. Tulis. Dimengerti. Apa tak faham gapo. Oh akbar. Gitu ya. Ha. Tak. Tak dan jangan pula melampau-lampau panjang berjerik jerit Oh, Allah. Ah itu tak leh gitu. Ah dia panggil lebih dah. Bahkan diucapkan dia dengan terang-terang saja. Allahu akbar. Ah comel. Tetapi adakah dipanjangkan takbiratul baik ataupun dipendekkan akan dia? Kata Nawi padanya dua wajah bermula yang asah daripada keduanya ialah dipendekkan maknanya tidak tarik lebih mat cukup sekatnya kita ada ni Allahu Akbar ha, tu comel tu ha, kita punya cara angkat tangan masalah 280 masalah 280 meletakkan tangan di bawah dada adakah di, di dada ke atau di mana ha, kita sudah dah takbir sekarang ni kita nak letak tangan di mana ha. dalam rekod yang ana dapat ada 10 tempat orang letak tangan 10 tempat ada orang letak sini sini Gajah tengok kalau orang Arab ada sini letak. ada orang dah sikit ada orang dah lagi ada bawah bosak ada hak lepas teruh dia panggil isda Pakai lepas tak tak letak mana-mana ha, Tambah orang Melayu sekali Orang Arab tak buat nih, Ni orang tak sini ni Ni tak tak alik usuk ni ha, Ni orang okay, kita buat Macam ni Kita tanya ayah tu Pasal apa tak sini tok sini Ha? Adalah tapi apa letak situ Soalnya dia ni pasal apa letak situ Ha dia mau kata orang Melayu ni pendekah, ke kiri hidup sini. Ha. tok gora tu yang kena marah. Ada setengah kata sebab nak jaga daripada syaitan Syaitan main kaca hati kita Macam-macam lah Lalu ni Sepuluh tempat tadi kita lagi tengok Hak mana ada sunahnya Yang adalah sunahnya mana ah, Menarik <laughs> Ikutlah orang nak letak mana pun Kalau tak letak besar solat Tapi kita nak ambil yang afdal dalam ibadat kita Nak ambil hak syomir dalam ibadat kita Kata Imam Nawawi rahimahullahu taala dan apabila meletak seorang yang sembah yang itu akan tangannya Kemudian daripada takbiratul ihram Hendaklah diletakkan dia kedua-duanya di bawah dadanya Sebelah atas daripada pusat nah, Ini dada Atas daripada pusat kita Dia dia bahasa orang yang buat rumah Dia panggil makasiku siku Tahu makasiku siku Kita letak tu Allah ah, Comel tu gitu Lawa gitu Kalau tak sini congit Tak ke bawah dia jadi teleng Aja berhati dengan orang tak bawah pusat. Gitu tekak dia. Allah. Setengah-setengah orang lah. Berhati tengok. Tengok orang main sunat. Jangan tengok orang main perdu tak. Dia ada. Jadi eloknya kita letak di sini. Dia panggil bahasa bahasa tukar rumah kata makan siku. Dia makan siku ni maknanya stabil malam. Ha. Jadi hendaklah diletakkan kedua-duanya di bawah dadanya sebelah atas daripada pusatnya. Inilah mazhab syafi'i dan kebanyakannya. Dan kata Abu Hanifah Dan setengah daripada ashab syafi'i Setengah daripada ulama syafi'i Diletakkan di bawah pusat ha, ya. Allah SWT tak bawah pusat tangan eh, dia ambil mana eh ha, nah, Jangan kata gitu Ada dahlil Dahlil ada Hadis apa ni Hadis nak kata letak di bawah pusat Tapi hadis tu daif Hadis tu tidak sahih Hadis yang letak di bawah pusat tu ada Tapi tidak sahih sebab itulah kita nak ambil Kita letak rata hmm. Dan bermula kaul yang asahnya Bahawasanya apabila diturunkan Keduanya hendak adalah, adalah diturunkan Dengan lemah lembut Taruh di bawah dada saja Jangan letaklah ke bawah pusat Kemudian letakkan tangan kanan Atas tangan kiri ha, Itu kisah lain pula Mana letak sini Letak tangan kiri Tangan kanan duduk atas tangan kiri ha, gini. Jangan terbalik Kanan atas kiri dan kata Qil oh kata Qil ni pada pendapat kedua pendapat kedua tapi lemah lepaskan dia dan hunjurkan pada masa turun itu kemudian mulalah pula mengangkat keduanya letak di bawah dada wallahu alam mana kita tunggu dulu Allahu akbar lepas itu buat naik semula letak situ nah, itu kata Qil jadi kata hak sahihnya turun tu selalulah pakai break tu selalu Allahu Akbar Apakah ha, Pakai gigi ke dada selalu ha, Itu comel Satu lagi masalah Masalah 281 Mengangkat tangan waktu takbir itu Ada apakah hikmatnya ha, Ini menarik ni. Tadi hukum tahu dah Cara belajarah. sekarang kita mencari rahsia kenapa angkat tangan Kenapa letak sini? Ha, ini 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 menarik. Dia apa-apa benda pun kalau bunyi rahsia orang celik mata dah. Ha ni kawa ada rahsia ni nak oyak. Oh, selang mangah. Kapo? Tak tahu kapo lagi dah. Rahsia. Jadi ha, kita pun bila dalam bab ibadat ni apa rahsia? Ha sebenarnya rahsia tu kalau nak kira dalam bahasa hak lebih lebih orang panggil lain dia panggil hikmat. Apakah hikmah? Kata Imam Nawawi rahimahullah taala dalam Syarah Sahih Muslim dan telah bersalah-salahan ibarat-ibarat ulama pada hikmat mengangkat tangan waktu takbir takbir itu. kita tanda. Mari kita belajar tanda apakah hikmat kenapa kita kena letak letak apa ni? Letak tangan, angkat tangan. Maka kata Syafi'i rahimahullah ta'ala Tulis nombor satu Letak nombor satu Nombor satu kata Syafi'i Memperbuat akan dia itu kerana membesarkan bagi Allah Ta'ala Dan menurut bagai perbuatan Rasulullah SAW Imam Syafi'i kata Tujuan kita angkat tangan ni siapa buka ni Kerana nak mengagungkan Allah Azza wajalla Yang pertama Eh, Seolah-olah kita kata kosong-kosong Allahu Akbar Jadi aku akak muak tangan aku ni Kosong menghadap Allah SWT semata-mata Itu ibarat Kalau kita kepa tak buka penuh Bui belakang Gitu yang kedua menurut bagi perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam mana ikut sunnah. Dua. Yang ketiga kata orang lain pula kita kumpul semualah kata-kata ni biar boleh berapa, berapa perkara dan kata orang lain diperbuat demikian itu ialah menunjukkan merendah diri ha, kita rendah diri kepada Allah Azza wa Jalla dan menyerahkan tubuh badan dan jiwa dan menunjukkan kepada Allah menurut perintah ha, jadi aku ni macam kita orang mengaku kalah ke awak mengaku kalah kalah ha, stand-stand tak stand jadi kita dengan Allah SWT ni, kita mengaku. Kita lemah, kita tak, kita daif, kita tak bermaya, kita hidup di bawah kasih sayang Allah SWT, letak situ. Ha, ini cantik. Sebagaimana bandingan orang yang kena tawan. Ah ha, betul. Orang yang kena tawan, akak tangan. Kita pun akak tangan. Tapi jangan akak gitu, dalam takbis dekat tu je. Haa, sunahnya. Haa, kena tawan, kena tawan pun, kena ikut sunah, jangan duk akak ikut sihir dan adalah orang yang kena tawan itu tetap kalahnya apa ni menyurung ia akan tangannya alamat bagi menyerahkan dirinya ha. demikianlah jua mengangkat tangan takbir itu berapa tu tiga kan yang keempat tulis nombor pak letak nombor dan kata qil ini pendapat yang seterusnya yang keempat Isyarat kepada membesarkan barang yang dimasuk kepadanya. Mana aku sekarang ni aku nak solat. Solat-solat ni kita menghadap diri kepada Allah Subhanahu taala. Jadi kita permulaan kita ni kita tabik dulu. Allahu akbar. Jadi aku ni menghadap kepada Allah Subhanahu taala. Jangan siapa mari bercakap dengan aku, jangan siapa mari buang dengan aku, jangan siapa lalu depan aku semua tak boleh. Ha nah, ni kita menghadap kepada Allah Subhanahu taala. Isyarat. Ha nah, ini menarik. Yang kelima. Dan kata qil bermula yang demikian itu adalah mengisyaratkan kepada membuangkan ke belakang akan segala pekerjaan dunia. Ha, ini kita tahu tak dunia ada belakang aku. Aku menghadap kepada Allah Taala. Ha, sedap juga tu kan. Dan berhadap sama sekali atas sembahyang dan bermuda bermunajat kepada Allah Subhanahu Taala Sebagaimana mengandung kehendak-kehendak yang demikian itu Oleh katanya Allahu Akbar Jadi kita mengagungkan Allah SWT Dunia kecil belakang ha. Maka bersetujulah perbuatannya itu dengan kata-katanya Mana kita kata Allahu Akbar Tangan kita pun Allahu Akbar Maknanya orang panggil Kata dengan tindakan Sama ini kalau duduk takbir paling tak lain. Allahu akbar. Bukan apa lagi tu? Nah, Pokok kita salam dengan orang. Assalamualaikum. Muka lah lain. Jadi tak jadi. Salam ke apa dia ni? Nah. Ada juga Bukul. setengah orang tu. Assalamualaikum. Kalau tangis salam. Muka lah lain. Ni kata ni. <laughs> ni tidak gaya kos-kos. Lagu ni ni. Nah. nah, itu maknanya. Itu ibarat. Dan kata kil. Oh. Nen. Tulis nombor nen. Kata pula. Kata kil. Kata kil. Ialah isyarat kepada masuknya dalam sembahyang Dan ini yang terakhir tertentu dengan mengangkat tangan bagi takbiratul ihram ha, nah, tak untuk takbiratul ihram betul lah Sebab kita mula masuk salat Tapi takbir lain tiga lagi tu Dan yang ketujuh kata ke okay, lain daripada itu Dan pada kebanyakannya ada fikir tilik Mana tu Masyarakat kata Banyak kita boleh boleh muhasabah kita boleh apa ni i'malul fikri menggunakan otak kita perah otak untuk mencari apakah hikmah di sebalik takbir-takbir yang kita angkat dengan kata-kata takbir Allahu akbar dengan serentak dengan tangan yang terbuka menghadap ke arah kiblat mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita yang terbaik dalam solat kita dalam ibadat kita semuanya menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah tamaklah bab kita. Babu ba ma jaa fi fadli takbiratil ula. Bab ba pada kelebihan takbiratul ihram. Insyaallah kita akan sambung dalam sidi yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته